dari Happy To You. Seperti mana korang boleh tengok, there are banyak type of shoes. This one is wedges and heels flat. And hari ni diorang nak terangkan bagaimana kita nak mix and match kasut untuk pergi ke occasion mana-mana. Salah satunya wedges. Wedges kita boleh pakai dengan skinny or skirt, okay? Untuk heels, bagi korang nak pergi kunduri ke, macam nak pergi event raya, korang boleh padankan dengan heels. Nak bagi nampak glam. For orang yang suka flat shoes, korang boleh dapatkan flat shoes ni sebab sangat cute, ada ribbon, so sangat selesa. It's so nice. And dalam banyak-banyak collection ni, dia paling suka ialah this one because dia suka yang tinggi macam ni. And selesa, bila kita pakai pun stabil sebab dia ni rendah. And dia love it! Okay. So, jom cepat-cepat visit IG diorang, Happy To You My. And Facebook diorang, Happy To You My. And diorang juga ada website, www.happytoyou.my.